baik terima kasih kerana masih bersama kami di MHI dan seperti kita janjikan bersama dengan Fariha tadi hmm. iaitu kita akan bawakan satu topik moral songsang jadi untuk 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 rakyat Malaysia ini, kalau kita tak nampak kita tak tahu atau ...pura-pura tak tahu dan apabila dah tula, ...barulah tiba-tiba semuanya menggelupur... ...dan semuanya menuding jari salah siapa... ...keruntuhan akhlak dan moral dia. Terutamanya di kalangan akhlak usia 20 hingga 39 tahun... ...antara rangka umur yang agak terjebak dengan... ...moral song sang hubungan sejenis. Hmm, kita bangkitkan semula isu berkenaan dengan moral song sang ini. Hmm. Uh, walaupun kita tahu bahawa isu ini sebenarnya dah lama... Hmm. kan. ...bila kita sentuh sikit mungkin ada nanti suara-suara... ...yang kenapa, kenapa... Hmm mempersoalkan kenapa diungkit kembali berkenaan dengan ini tapi sebenarnya kita nak nak berbincang kembali kita nak memahami kerana kita tak nak Kita tahu kan macam sekarang ni statistik hmm. yang membebikan HIV dan sebagainya di usia muda dan sebagainya hmm. jadi kita kalau boleh kita nak memikirkan bagaimana bagaimana nak memahami mereka ini hmm. dan bagaimana sebenarnya adakah ada cara penyelesaian terbaik Tepat kan sama. jadi kita nak terus bersama dengan dua tetamu kita tetapi di studio ini kita perkenalkan terlebih dahulu Profesor Dr Rafidahani Mukta merupakan profesor hmm. fisiologi gender Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan dari University Sains Islam Malaysia USIM hmm. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bersamaan kami. Sama-sama. Dan juga bersama kita secara atas talian terima kasih kepada Profesor Dr Zahari Isha timbalan pengarah pusat penyelidikan kesejahteraan dari UCSI University. Assalamualaikum profesor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar Baik, Sahabat Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah Terima kasih banyak-banyak bersama kami juga. ya. Walaupun hmm. jauh, tapi dekat di hati. Itulah, ha, Terima kasih. Terima kasih dekat di hati MHI. Amin, amin. Jadi kita mulakan dulu dengan satu statistik yang mungkin amat membimbangkan. ya. 96% daripada keseluruhan jangkitan HIV baru di negara berpunca daripada hubungan seksual. 64% melibatkan hubungan sejenis. 32% lagi secara heteroseksual. Jadi mungkin kita mulakan diskusi dengan pelantar ini. Profesor, hmm. suatu statistik yang membimbangkan. Silakan. Okey. Ya, um, um apa? perkara tentang data HIV hmm. dan juga hubungan anal sex ni hmm. penekanan terhadap faktor biologi dia kena Uh, ditekankan mm -hmm. uh, sebab saya rasa uh, banyak kita berbincang tentang stigma dan diskriminasi kadang-kadang mm -hmm. kita lupa nak bercakap pada faktor biologi yang lebih penting mm -hmm. iaitu bagaimana penetrasi zakar ke dalam lubang dubo itu mm -hmm. amat amat bersikut tinggi mm -hmm. untuk menjangkiti uh, apa nama tu seseorang yang melakukan hubungan uh, liwat ini mm -hmm. okey uh, kami juga difahamkan uh, Prof betul benar benar melakukan penyelidikan kajian mendalam berkenaan dengan golongan ini kan LGBT dan sebagainya. Tapi kita nak memahami sebenarnya apa antara bila melalui penyelidikan pros sendiri mm -hmm. apa antara punca atau faktor utama yang membawa mereka terdorong dalam yeah. perasaan suka sama suka dalam kaum sejenis ini? Yeah. Mm -hmm. um, saya boleh bahagikan kepada dua komponen utama. Mm -hmm. Yang pertama adalah perkara yang di luar kawalan mm -hmm. contoh mereka ada yang pernah didera secara seksual, mm -hmm. jadi dia tak dapat perhubungan yang normal dah lepas daripada itu. Mereka yang daripada latar belakang keluarga yang berantakan mm -hmm. dan apa nama tu, mereka yang pernah dibuli. Mm -hmm. Tetapi ada juga faktor yang di dalam kawalan yang juga kita perlu akui iaitu faktor terdedah kepada pornografi. Mm -hmm. Ini boleh self control sebenarnya. Mm -hmm. terdedah kepada pornografi dan juga faktor normalisasi. Ini kita kesian dekat anak-anak. Mm -hmm. Normalisasi media, normalisasi uh, pembacaan dan sebagainya mm -hmm. yang uh, tidak uh, memberi generasi muda kita fakta sebenar tentang hubungan ini dan penyakit-penyakit yang berkait. Setakat yeah. retorik yang menarik ya yes, dan trending yes, pada masa yes. kini. Dia menjadi satu trending, menjadi satu yang cool mm -hmm. uh, di diwar-warkan sebagai uh, selamat dan ada ubat. Mm. Itu yang saya risau sebab uh, saya perlu cakap di sini bahawa uh, virus HIV mesej sebenar yang kita kena bagi tahu mm -hmm. pada semua orang adalah a uh, dia uh once it is inside of our body kalau dia dah masuk dalam badan dia stay sebenarnya sampai sampai bila, ah, bila kita dia. hanya boleh mengawal kontrol dengan ubat untuk suppress mm -hmm. untuk kawal je mm -hmm. dan kalau kita telah pun ada virus HIV ataupun kalau belum ada HIV tetapi mm -hmm. mengamalkan uh, seks berisiko tinggi mm -hmm. kita akan kena ulang-alik ke hospital kerap untuk rawatan mm -hmm. ini selalu saya tekankan kepada anak-anak muda kan um do you want this kind of lifestyle bila hmm. you pilih satu orientasi seks songsang kehidupan hmm. berubah sebab you di bawah pantauan ketat oleh kesihatan hmm. sebab kita tak boleh nak ubah fakta bahawa anal sex ataupun liwat ataupun homoseksual memang berkait dengan HIV mm hmm. dan berisiko tinggi, berisiko ya. tinggi. tapi yang uh, betul menyentuh hati saya adalah sebenarnya bila puan sebut tentang trend ya Ya. Satu budaya sunsan yang menjadi trend. Jadi kita menjurus kepada Profesor Dr Zahari ya, yang uh, pakar tentang asas ni. Sebenarnya budaya sunsan ini dah wujud dah lama bukan saja uh, seluruh dunia lah di nusantara ini pun ada budayanya yang tersendiri. Tapi dengan uh, dunia baru, teknologi tinggi, dengan pendedahan seperti pornografi dan juga pengisian yang tak sepatutnya uh, dilihat, terutamanya daripada golongan muda. Jadi dengan perubahan ini uh, mungkin. Komen daripada Profesor. professor silakan oh profesor kita kena tekan butang mute dulu hmm suara hmm ah. okey ah, minta maaf profesor boleh ulang dari dari awal minta maaf okay. ah, saya rasa saya amat setuju dengan apa yang dikatakan oleh sahabat saya profesor Rafida hmm. tentang bagaimana hari ini pornografi telah menjadi satu perkara yang telah dinormalisasikan oleh uh, dunia uh, IT atau IoT. Hmm. Cuma saya nak tambah sedikitlah di sini. Hmm. Sebenarnya walaupun perkara ini dah lama hmm. tapi perkara yang sangat penting pada saya secara tabiinya ...susah untuk melakukan moral song ini atau sesama sejenis. Hmm. Tetapi kadang-kadang berlaku di sini ada sebab kesan-kesan tertentu. Ya. Jadi, perkara pertama yang saya nak uh, cuba sedarkan masyarakat hari ini... ...adalah tentang perkara yang boleh kita kawal. Hmm. Hmm. Soalnya, hari ini kita dengan mudah dapat paramen. Saya rasa semua orang tahu paramen. Paramen adalah satu wangian hmm. yang diguna pakai untuk menarik seseorang untuk melakukan hubungan seks. Hmm. Paraman ini boleh dapat di secara online. Kalau kita di luar negara tu boleh dijual orang kata dengan mata rata. Tapi ramen ini sebenarnya kalau kita lihat contoh moral Songsang lelaki dengan lelaki. Hmm. Sejarah tak susah untuk melakukan seksual itu. Tapi kadang-kadang hmm. ada ramen. Hmm. Paraman ini kadang-kadang akan bertindak untuk menarik Uh, lelaki dan uh, lelaki yang memakai perempuan yang wangiannya wanita hmm. wangian wanita itu akan secara tak langsung menyerap dalam minda seseorang itu sebab semua orang tahu kita semua tahu bahawa untuk melakukan seksual itu bermula daripada otak kita ataupun minda kita hmm jadi dengan bantuan kadang-kadang farmen -kadang, ini atau wangian yang boleh menarik hubungan song-sang ini menyebabkan kadang-kadang perkara ini berterusan sehingga hari ini. Hmm. Tak salah kalau kita gunakan cara betul dengan uh, suami isteri uh, yang betul. Tetapi hmm. yang berlaku hari ini adalah moral sang ini sebab uh -huh. saya setuju dengan profesor Aqidah mengatakan pornografi salah satu yang telah jadi normalisasi di kalangan masyarakat kita hari ini. Mhm. Uh -huh. uh -huh. terdedahnya itu kepada IoT itu menyebabkan ramai anak muda kita kalau hari ini sebuah yang dilakukan kita rasa amat bimbang. Uh -huh. Uh -huh. Saya rasa kalau tak ada environment, perkara itu sukar untuk berlaku. Baik, mungkin mungkin juga disebabkan oleh bahan ini um, boleh kita katakan dengan adanya bahan seperti ini yang akan memberi ruang atau platform baru prof mm. uh, kepada mereka yang mungkin ada golongan yang ingin eh, mencuba subern ah. ah. kan sebab tadi prof kata ada kategori-kategorinya mungkin mm. kan dah dah macam tadi prof kata tapi kita bimbang yang macam ah, nak cubalah ah. walaupun sebenarnya asal semula jadinya tidak cenderung ya. kepada arah itu adakah itu benar atau bagaimana Uh, sebenarnya untuk mencuba Adalah satu perkara Kadang-kadang hmm. kita boleh keperangkap hmm. Keperangkap Makna di sini, kalau katakan Seseorang itu nak uh, menjadikan uh, Pasangan kita Faraman yang berlaku pada lelaki itu Harus bertukar kepada perempuan hmm. Baru Lelaki itu akan terpikat Pada lelaki yang menggunakan Faraman perempuan, jadi di sini ada dua perkara Yang sangat penting pada saya Pertama, boleh berlaku aku secara tak sedar kerana pasangan perangkap yang dibuat oleh pasangan itu. Mm -hmm. Yang kedua tu seperti saya katakanlah ingin mencuba. Okay. Ini Baik. yang saya katakan. Kadang-kadang kita kalau pada saya pendapat kami sebagai orang ahli akademik, kita kena ada ilmu itu. Baik. Kita Baik. tahu kadang-kadang bagaimana farm itu boleh meresap dalam kita punya minda, dalam otak kita sehingga kita boleh terjumus ke dalam moral sungsam. Satu satu perspektif yang yang sangat menarik. Sebenarnya ya. satu yang saya tidak ketahui ya. Tapi kalau kita nak bawa balik kepada isu moral sungsang ini, mungkin ada yang akan komen bahawa ai kalau kita ada tempat-tempat uh, uh, yang yang sarang-sarang okay. maksiat ni kan yang uh, untuk hubungan sejenis. ala untuk hu untuk hubungan spa spa yang biasa yang ada perempuan pun sama juga keruntuhan moral juga jadi kenapa a uh, diskriminasikan kita kenapa kita je yang kena mungkin pandangan okay. profesor yeah, yeah. apabila macam uh, apa nama tu kita melihat butiran pada kes tu kan mm -hmm. uh, of course saya pun walaupun berada di universiti kita uh, risau melihat uh, perkara ini dibongkarkan mm -hmm. mula dekat Kuala Lumpur kemudian dekat Pulau Pinang mm. kan dan kita juga melihat uh, secara detail um, bagaimana perkara tersebut di digambarkan. Mm -hmm. um, saya rasa kita bimbang sebab hubungan ni dia jadi transaksi dah. Mm. Dia bukan hubungan bermakna dah. Kita sebenarnya nakkan masyarakat yang faham tentang hubungan a uh, sexuality yang sihat, mm. hubungan membina, yang ya? bermakna. Yeah. Jadi bila hubungan transaksi ni melalui aplikasi, kadang-kadang dia janji dah nak jumpa dekat mana, dekat tempat. Mm. ataupun dia tahu tempat itu ada seperti spa ini, mm -hmm. uh, just datang Buang isu, dan ya? pilih pasangan hmm. is not healthy at all tidak sihat dan amat sukar bila kita nak manage menguruskan sebab Mungkin orang kata ada uh, pengurusan daripada segi ubat prep, ubat uh, berbagai ubat kan. Mm -hmm. Tetapi bila hubungan songsal ini dia jadi transaksi, mm -hmm. sukar sebenarnya nak seorang kepada seorang loyalty. Mm -hmm. Dia jadi transaksi je. Yeah. Mm -hmm. Saya datang, saya buat, saya pergi. Minggu depan saya datang lagi orang lain pula. Mm -hmm. Dan bila ada orang mengkritik tentang serbuan spa, mm -hmm. saya rasa pihak polis mengatakan mm -hmm. mereka dah intip selama dua minggu. Mm -hmm. Dan bila kita lihat di, uh, lagi sekali ya, media sosial kan. Mm -hmm. uh, Uh, SPA ini bukannya uh, sehari dua yang uh, orang buat operasi mm -hmm. dan review mm -hmm. review dekat SPA tersebut pun ya. menunjukkan uh, intention ataupun uh, apa nama bagaimana mereka menggunakan SPA tersebut mm -hmm. dan kita faham daripada review review yang diberikan tu dia sebenarnya mendorong kepada uh, mencari pasangan untuk uh, seks uh, mm -hmm. enak. Jadi umpama macam kalau di negara kita ni, umpama maaf dengan izin kegiatan pelacuran dan sebagainya kalau itu dibentras, apakah lagi yeah. ada dari sini maknanya kalau pihak mm -hmm. um, pihak polis sendiri telah membuat dua minggu siasatan mm -hmm. tu kan mm -hmm. sebelum sebuah. pastinya adalah dia punya itu cuma mm -hmm. mungkin Prof saya nak tanya mungkin sama ada Prof Zahari atau Prof sendiri boleh menjawab macam netizen banyak mempertikaikan kenapa tidak boleh kan dalam undangan dan sebagainya terlepas begitu saja mm -hmm. mungkin ada yang tak faham mm -hmm. kan. Mm -hmm. uh, eh uh, da apa dakwaan ke hmm. apa ah ha, dari segi oh, punalah ya, ya. ya. Um, saya rasa isu uh, saya suka membandingkan kedua-dua Kuala Lumpur dan juga Pulau Pinang mm -hmm. di Kuala Lumpur hari itu uh, berlaku uh, tidak dapat nak charge sebab reman kan mm -hmm. tangkap pun yang ramai jadinya lebih daripada 24, 24 jam, jam untuk mereka bawa mm -hmm. uh, uh, individu tersebut untuk dapatkan tahanan reman mm -hmm. uh, tetapi di Pulau Pinang bila tahanan reman dapat uh, apa 5 hari yang mencukupi dekat situ siasatan lanjut Uh, dapat membuktikan bahawa kejadian tersebut berlaku mm -hmm. dengan dapat buat screening uh, darah dan menyebab, apa kita dapat tengok Bukti bahawa uh, pemilik pun HIV positif ya, ya? ya. Dan, dan tu. Jadi saya ingat uh, apa nama tu di mana kelonggaran prosedur itu perlu diperbaiki. Ya. Hari itu pun bila kita bertanya dengan banyak peguam senior dia pun kata hmm. ada cara supaya tahanan reman uh, reman itu boleh disegerakan. Ya. Ya. Hmm. Saya nak sebut uh, tanya pasal pendekatan untuk uh, cuba rehabilitasi lah Banyak hmm. juga diskusi di media media sosial ya. Jadi kepada Profesor Dr Zahari, adakah pendekatan dari dari sudut agama ataupun kaunseling, adakah ia benar-benar berkesan dalam cuba nak kita nak bantras gejala membantu ini? mereka juga hmm. tu sebenarnya. Iyalah hmm. saya. Prof, minta maaf. <laughs> oh. Uh, okay. saya setuju dengan uh, Prof Rafida mengatakan bahawa kadang-kadang bila tangkapan dibuat buat itu adalah bersifat undang-undang. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama kita jangan lupa bahawa undang-undang uh, sahaja kadang-kadang tidak boleh menyekat moral songsang ini daripada tidak berlaku. Ini mm -hmm. Sebab itu kadang-kadang kalau kita cakap dari segi pendidikan, pendidikan agama. Mm -hmm. Kalau kita cakap pendidikan agama itu adakah benar pendidikan agama itu boleh menyekat uh, moral songsang Kadang-kadang data juga tidak begitu di Malaysia, tempat sekolah agama juga kadang-kadang menjadi uh, punca yeah. belahnya uh, moral Syarikat Pahang ini. Yeah. Dan saya, di samping kita ada undang-undang yang tegas, undang-undang yang berlaku baru-baru ini di Kuala Lumpur, walaupun mereka dibebaskan, tidak semestinya mereka akan bebas. Boleh yeah. dipanggil semula. Yeah. Kadang-kadang kita kata rehabilitasi itu... ...kalau kita nak buat pemulihan itu... ...kita seharusnya melihat daripada uh, konsep yang menyeluruh. Mm -hmm. Satu perkara pendidikan, satu perkara kesedaran... ...seperti mana yang kita buat di MHI ini... ...saya rasa kita kena hormati. Membuatnya secara terbuka supaya masyarakat tahu... ...kesan buruk kepada HIV apabila berlakunya moral sosial tersebut. Mm. Ada yang kita perlu sedarkan dalam masyarakat. Pada masa yang sama pada uh, pendidikan daripada keluarga hmm. sentiasa tahu ke mana anak-anak kita pergi. Kadang-kadang minta maaflah hari ini anak-anak hmm. kita tak tidur malam. Mereka hmm. berjaga sampai ke tengah malam dengan IOT, dengan internet, dengan game. Tak apa kita tidur. Kadang-kadang hmm. dunia hari ini kalau kita katakan hanya Ibu bapa perlu jaga Pada saya tidak memadai Ibu bapa memang memainkan peranan yang penting mm -hmm. Tetap Kita yeah. juga harus melihat Sebagai satu kepentingan mm. right, kita, kita boleh normalisasikan Sepakara moral sosial ini Okey hmm. baik profesor terima kasih di atas pengkhususan uh, minda bersama-sama dengan kita di Amicai pada pagi ini dan saya sangat setujulah sebagai seorang ayah juga ya jadi kepada profesor Dr. Rafidah Hanim Mokhtar terima kasih kerana bersama kita juga hmm. profesor betul, -betul Dr. Zahari Profesor kita oh. untuk eh hey, baru nak panas ni tak boleh kita buat episod kedua untuk Tepat kita cakap sekali. dengan dengan boros songsong ini pasal dia kalau dulu tahun kita 80-an kita membesar hmm. ingat tak kalau buka TV je Bagaimana kita melihat negara ketika itu berdepan dengan musuh dadah? Tepat sekali. Hari ini musuhnya adalah pornografi, musuh yang tidak dapat dilihat dan kepada ibu bapa di luar sana pantaulah anak-anak anda seperti yang kita cuba sarankan Baik. di pelantar kita pada hari ini. Baik, kita nak berehat seketika. Terima kasih buat tetamu kita hari ini, Profesor Dr. Rafidah Hanem Mokhtar dan juga Profesor hmm. Dr. Zahari Ishaq.